Okay, Assalamualaikum. Good morning everyone. How are you today? Okay, hari ini cikgu kita akan belajar mengenai good manners. Apa maksud good manners? Tingkah laku yang baik. Okay, kita sama ya. Okay, let's read the story. Maksudnya, jom kita baca cerita. Tengok, betul. Kun kucing ni baca cerita kan? Baca buku cerita. Okay? Okay. Kring-kring. Okay. Kring-kring tu apa? Bunyi apa tu? Bunyi loceng. It is recess. Ini adalah waktu rehat. Okay. Yang kedua, number two. Nampak ni, cikgu tengah mengajar ni tapi dia keluar. Liza runs out quickly. Liza keluar dengan cepat. Dia berlari, lari keluar dengan cepat. Sebab apa? Sebab tadi ke bunyi apa? Bunyi loceng. Bunyi loceng tu maksudnya tanda waktu rehat. Jadi Liza pun keluar daripada kelas dengan cepat. Dia terus tinggal ke cikgu dia. Dia terus pergi pergi keluar dulu. Bukan pergi kantin, pergi keluar dulu, okey? Okey. Number 3. Tengok dia pergi mana ni? Dia pergi kantin. Tengok, dia kata dekat kantin ni tapi Liza terus potong barisan. Jadi kawan dia tegur, "No." Liza does not queue up. Liza tidak berbaris. So, dia kena tunggu dekat belakang kawan dia kan, untuk supaya dia boleh beratur membeli makanan. Okay, number 4. Liza says I am sorry. Liza kata saya minta maaf. Kenapa dia minta maaf dengan cikgu? Sebab tengok tadi kan, cikgu patah balik. Sebab tengok dia terus keluar ke kelas. Sepatutnya kalau contoh waktu rehat, sebelum kita keluar kelas, kita cakap apa dengan teacher? Thank you. Tapi Liza terus keluar. Jadi lepas beli makanan, dia pun say I am sorry. Dia kata saya minta maaf. Dia minta maaf dengan cikgu. Okay, boleh faham ke ceritanya? Okay, cikgu patah balik ya, supaya kamu faham. Okay, mula-mula tadi adalah waktu rehat. It is recess. Lepas tu, bila dengar bunyi loceng, Liza pun terus keluar. Liza runs out quickly. Number 3, tapi Liza pergi kantin, dia tidak beratur membeli makanan. So, Liza does not queue up. Lepas tu number 4 tadi, Liza says I am sorry. Dia minta maaf dengan cikgu sebab terus keluar daripada kelas. Okey, boleh faham? Okey. So the conclusion is the story, cerita tadi bermula tadi yang first, it is recess, bunyi loceng tadi. Number 2, Liza runs out quickly. Liza lari keluar dengan cepat. Yang ketiga, Liza does not queue up. Liza tidak beratur pergi apa? Membeli makanan. Number 4, Liza says I am sorry. Liza kata saya minta maaf. Okey, boleh? Okey. Kita tengok aktiviti untuk hari ni, untuk minggu ni. Okay, boleh turn page 26 of activity book. Buka muka surat 26 buku aktiviti. Tulis hari, tarikh hari, Tuesday, tarikh hari ni 29. Okay, 29 bulan 6 dekat atas ni. Lepas tu tulis jawapannya ni. Okay, lepas tu bila dah tulis jawapan, hantar gambar dengan cikgu. Okay, kita baca aktiviti ya. Okay, kata arahan sini, number and write. Tuliskan nombor dan salin semula. Okay, boleh? Okay, tengok number one. Ni number one tadi, kring-kring. Tadi kalau kita tengok kring-kring tadi apa? Kita tengok balik patah balik. Number one tadi patah balik, it is recess. So, cari mana perkataan it is recess. Okay, tulis number one. Okay, tulis number one. Bila dah tulis number one, kamu tulis balik semula jawapan kat sini. It is recess.
Waktu ini adalah waktu rehat. Tulis balik. Number one, it is recess. Okay. Okay, tengok number two tadi. Number two. Ha, kan ada gambar dikeluarkan ni. Tengok number two. Tengok patah balik number two. Liza runs out quickly. Okay. Liza runs out quickly. Mana satu Liza runs out quickly? Dah dapat jawapannya. Tulis nombor kat tepi. Lepas tu tulis kat bawah ni jawapan dia. Okay, boleh? Okay, number three. Tengok number three ni. Number tiga. Ha, apa Liza buat dekat kantin ni? Ha, cikgu patah balik. Number three. Liza does not queue up. Okay, mana satu jawapannya? Liza does not queue up. Mana satu jawapan dia? Okay, tulis nombor dia kat tepi. Dah tulis nombor, salin semula kat bawah. Okay, boleh. Okay, number four. Tengok number four. Ha, Liza cakap apa dengan cikgu? Ha, dia kata apa? Liza says, I am sorry. Okay, cari mana gambar Liza. I am sorry. Tulis nombor dia kat tepi nombor 4. Lepas tu tulis semula jawapannya dekat bawah. Okay, boleh. Dah tulis, dah siap. Hantar dekat cikgu untuk cikgu semak ya. Okay, kita jumpa lagi minggu depan. We will see on the next week, insya Allah. Bye.